Hello guys, malam ni kita nak unboxing tu external hard disk saya baru beli tadi. Sebenarnya unboxing ni sangat seronok. Ada rasa teruja bila beli barang baru tu, macam kita menghadiahkan barang kepada diri sendiri. Mari bersama saya saksikan apa ada dalam kotak ni. Ini dia hard disk saya baru beli tadi. My Passport Western Digital 1TB. Harga dia tertera dekat situ. Ya. Saya sangat teruja nak buka ni, jadi saya tak balik rumah pun. Terus kebal ni, kunci ni untuk cucuk dia. Saya tak ada gunting. So, mari kita mulakan. Saya potong saja. Ya, sudah buka. Mari tengok apa ada kat dalam. Oh, ada plastik. Bagus punya packaging. Ini kotak dia. Nanti saya bagi gambar dekat anda semua. Ini depan. Okey. Ini barang dia. Kabel USB. Hard disk dia. Mari kita buka kat sini. Senang saja buka. Ya. Kalau dia ada buku manual. Wih, panjang pula buku manual ni. Bahasa orang putih, bahasa Inggeris. USB kabel. USB 3.0. Sini ada dua kepala, satu power, satu data. USB 3.0 ada warna biru. Nampak biru bawah tu. Nampak warna biru. Okey. Ini hard disk dia kecil ya, warna hitam. Ini plastik lah. Ada balut. Kita buka plastik ni. Melekat tu. Gila. Sangat glossy, cantik. Ni kasar sikit, ni glossy. Belakang pun ada plastik. Buka lagi. Cantiknya. Sangat glossy. Ini USB dia. Itu saja. Ada lampu LED. Lepas tu lampu LED. Kecil je. Belakang ada tulisan sikit. Okey. Cucuk ni. Macam tu. Lepas tu cucuk dekat komputer. Unboxing ni simple je. So, tu tadi dekat dalam dia. Ada 3 barang je. Hard disk, manual, USB kabel. 3 je. Itulah unboxing kita malam ni. Tak ada review, saya tak expert. Jadi kita unboxing je. Terima kasih kerana sudi menonton video yang pendek ini.